Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim dan Raja Permaisuri Agong Raja Zari Sofia menzahirkan ucapan Selamat Deepavali kepada penganut Hindu di negara ini. Ucapan baginda berdua dikongsi dalam hantaran menerusi Facebook Sultan Ibrahim Sultan Iskandar. Menurut hantaran itu, baginda mengucapkan semoga Deepavali membawa kegembiraan, kemakmuran dan kebahagiaan dalam hidup. Deepavali atau Pesta Cahaya disambut penganut Hindu hari ini.